Awesome! Double kill! Awesome! What do you need there? Okay, you kill. Ultra kill! Wait, what do you need? Awesome! How did he hit it? Mana weh? Mana abah? Jom. Fifi. Intern. Best kan? Dapat barang tak? Tak tahu. Tak nak dapat lagi. Hey bot! Lag! Awesome. Yeah. Stop. So. Double kill. Awesome. Satu hit. Awesome. Tak kena. Awesome. Hey. Wish dia cut ke? Nah, bot. Okay, tak ada. Okay, aku bakal kau bot. Tengok nak bot. Aku bakal belakang kau bot. Yang bunuh aku. Kita geng, kita geng, kita geng. Okay, jom. Jom. Dah ni bot, mak mana? Okay, kita balik bom. Oh, dia duduk kat top eh. Awesome. Double kill. Awesome. Tu nyawa satu wei. Awesome. Grand kill. Nyawa satu dah sembah. Woi. Hunting time. Ya bawa. Kill. Awesome. Oh no, it's open. Yeah, baby, yeah. Wait. Awesome. What's that? Lucky was that, huh? Oh, elah, lama ya. Excellent. Melangkat tuan. Awesome. Kau tembak aku tadi. Tadi ya? Kau kena. Double kill. Ultra kill. Ah, babi. Awesome. Kau tembak kau. Oi. Woi. Dia bawa bagi pihak kau. Ah, okey. Awesome. Double kill. Headshot. Awesome. Team victorious. Mati. Yeah. Oh.